Hey everyone, today I'm gonna make nasi goreng for buka puasa. So the ingredients are nasi yang telah digaul dengan garam dan dia tak panas, dia mestilah sejuk. Kemudian kita perlukan minyak, perlukan cili padi sedikit yang kita dah tumbuk. Kita perlukan bawang putih, carrot, brocolli, chicken breast, isi ayam yang telah dipotong kecil-kecil, telur, saya guna 3 telur. Lepas tu lada putih, of course, dan ikan bilis goreng kemudian. So, without further ado, let's get started. Pertama sekali, kita buka api dan kita letak minyak dekat dalam kuali. So, biar dia panas sekejap. Kemudian, letak chicken breast yang telah dipotong kecil-kecil tu. Dan goreng sehingga ayam tu masak. Kemudian masukkan bawang putih, and then kacau. So kita biarkan seketika sebelum masukkan sayur. Okey, kemudian kita masukkan sayur. Saya gunakan carrot dan brocolli. Kacau, mix together. Boleh je biarkan seketika dan sekali-sekala kena kacau. I forgot about this chili padi, so I'm just gonna put it right now because I forgot. So yeah. So we're going to mix everything together. So sekali-sekali kita kena kacau-kacau. So at this point dah boleh bau dah cili padi tu. Kalau kita tak cili padi, tak ada bau macam sedap ni. Bau yang pedas tak pedas sangat. So nice. Tengok, kita biarkan sayur masak dan segala-galanya tu. Ayam dah masak lah. Tinggal kita nak biar sayur tu masak sikit sebelum kita masukkan telur. Saya akan letak sedikit minyak untuk telur sebab dah tak ada minyak. Kan macam kita katakan tak minyak sikit dan letak telur. Letak ni sekarang. Okay, so kita akan kacau-kacau telur tu. Macam tu lah. Mix them all together. Look at that. Ada kuning, ada hijau, ada orange. Cantik kan? So kita akan just mix them all together. Biar telur tu masak. Yum. Okay. Ini tu saya buka puasa sekejap lagi. Puasa ganti. So, yep. Nanti buka puasa baru boleh makan. Okay. Saya akan masukkan lada putih ataupun lada sula, setengah orang panggil. Meriah. Memang meriah. Lada putih tu memang meriah. Okey, dia dah macam hamid sikit. So, saya akan kecilkan api sikit. So, right now, saya akan masukkan nasi.
Dan saya akan kacau-kacau. Okey, saya akan buat ni off camera. Nanti saya datang balik. Okey, so saya dah kacau-kacau dengan sebati. Kemudian saya akan tambah lagi lada putih sebab your girl likes lada putih. Okey, cukup. Kemudian kita akan kacau-kacau lagi untuk kali terakhir. Last lap. Sebab basically actually dah siap. Garam pun tadi dah bergaul dengan nasi kan. So tak payah nak tambah garam lah. So kita kacau-kacau. Tengok. Dah siap dah pun. Okay, nasi goreng simple, nasi goreng signature dah siap. Lepas tu gorengan ikan bilis sampai garing supaya boleh makan dengan nasi goreng. Nasi goreng signature dan ikan bilis garing dah siap.